doce. Um pão polar, sí, salió un polar hoy. Posted ah, apa ya, please. Maybe Adol has arrived, but in this video I'm gonna speak in Malay because the English has arrived. But describe my excitement. I'm gonna unbox the Sugawe. Macam dia kerosak kayak album ni. Oh my god guys, this is so thick. Ni comparekan dengan Mod 7. Ni tebal gila kot. Wah, tebal gila. Oh my god, the smell. Bau dia. Oh my god. Dia macam ada proses sikit tapi tak apa. It's okay. Jadi dia ada kongka Korean music station something. Alright. So dekat sini dia ada tulis. Dia tulisan dia macam it's not timbul-timbul tapi dia tenggelam. So special, very special. Life goes on in echo in the forest like an arrow in the blue sky. On my pillow, on my table. Life goes on like this again. So let's unbox this fast. Mana? Ini osin itu. Oh my god guys. Itu sini hitam. Bau dia best gila. Wow. Nampak kat video tu kan, photo book ni macam nipis tau. Photo book dia tebal. Tebal sangat. Nak ni tebal dia. Tebal ke? Okay. Ini tulisan dia. Oh my god. And then, alright. First page dia macam ni. Wah. Let me fly to my room. Get me out of my blues. And now I'm feeling brand new. It's the fly to my room lyrics. Cantik gila weh. Oh my god. Ah, ni gambar yang diorang suka tu kan. Cantik gila gambar ni. OMG, J-Hope and the room that yang dipilih sendiri, dia memang describe J-Hope. Ini macam unik gila sofa dia. It's transparent, bubble chair. J-Hope, woo. Ooh, ni orang kata macam cosmetic at CF. Oh, favorite photo J-Hope. Handsome gila weh. J-Hope kan, dia macam handsome gila kan. Dia macam features dia makin tajam. Everything macam makin tajam. Sebelum ni dia handsome lah, tapi celik makin handsome. Oh, god. Oh ni yang film tu ke? Yang limited film yang expensive tu. And so Jin Urihyun. Nah, memang Jin. Memang macam bilik Jin. Cantik gila kalau purple dia. Oh my god. Lepas tu baju dia nampak mahal gila. Seluar purple. Yeah, ada film photos. Yang single macam muda sangat ni. Macam muda gila. Oh my god. Cabut ni boleh cabut kan? Tak boleh kan? In case you guys don't know, cabut macam ni. Yang ni poster tapi dia yang macam size. So boleh koyak. Nanti tu kita tengok nanti. Nah, so Jin punya film photos. So Jin memang handsome sangat tau. Oh. JK, hey. Jumpa handsome gila. Kalau nak koyak ni apa? Yeah. Kay's favourite photo. Kay pun suka gambar ni. Jungkook dan speakernya dan plate yang gelapnya. Memang Jungkook. Hey, hey. Kay ada orang kata macam muka Jungkook ni. Dia macam muka Suga. Muka ni memang kadang-kadang muka Jungkook. Dia nampak macam Suga. Macam ni. Sus, nampak macam Suga. Tak ada kat poster tau. Tolonglah nak koyak. Please. I want to koyak this. Oh my god. Oh my god. Oh my god, why? Wah, please, please stop Jungkook. Oh my god. Oh my god, handsome gila weh yang ni. Oh my god, semua ni handsome. Macam mana semua ni handsome weh? Every single thing, ya Allah. Jimin ni, Jimin Shah. Jimin Shah ni pun ke tak sengaja tau. Eh, ni sengaja ke tak? Ni sengaja ke tak? Kita jujur. OMO, what is this Jimin ni? Come on. So pretty. Oh, dia masa saja gegar kan kot? Masa saja gegar kan sikit. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Macam mana ni? Oh, dan kat kaki. Jimin ni kan, dia macam menggugat betul lah. Blank page. Oh, Namjoon's favorite photo of him. Dia macam daddy long leg. Wah. Kecik, kecik. Oh my god. Namjoon yang blue photo rambut macam ni, macam teenagers. Oh, kira. Macam yang saya kah? Cuma Yoongi dark lips color. Diorang ni mungkin diorang macam macam shampoo. Ni mungkin macam J-Hope sikit. Ah, Suga. Wow. Hey. Gila. V dalam ni memang handsome mampus lah. Entah cakap lah. Memang handsome gila. Lepas so, combination hijau dengan coklat dengan kursi ni. It's like very aesthetic, okay? Dia macam very, very match. Oh my god. Jari panjang weh. Mana yang mati lah gambar dia. Lepas semua handsome. Come on. Oh, okay. Wow. Oh, ni gambar yang waktu diorang tengah makan betul-betul. Sekejap apa yang diorang makan tu? Pizza, chicken, fries. So, ni yang kita boleh cabut tau. Cabut tak?
Cabut tak? Penat lah nak pegang sendiri. Tak nak cabut. Boleh kepak macam ni. Dia boleh kepak habis. Yang ni kan boleh nampak. Jungkuk dia pegang shutter button tu. Yang ni dia ambil kan sebelum jen turun. Oh, ni pun jungkuk orang. All the members tengok dia. Ni mirror selfie ke? Oh my god. Shoot, ada koyak semua. Suruh kat sini. So ni bahagian belakang putih. Bunch of photo card. Belakang ni semua ada B. Polaroid. Oh my god, dia special gila. Oh my god, dia bukan Polaroid fake tau. Dia memang Polaroid. Polaroid betul. Nampak dia punya shiny part. See this? Full flash ni kan. Oh my god, dia memang Polaroid betul lah. Shit. Boleh gila weh. Untuk orang yang tanya kalau boleh kat Ketong For You official ke tak, yes dia official sebab korang akan dapat ni juga. Ni kalau scan kat Weaver Shop akan dapat macam coin lah, membuktikan korang purchase the official item. Kalau korang scan benda ni QR code kat sini, benda tu macam dah ada orang pernah guna ataupun benda tu tak boleh detect ke, maksudnya barang tu ada dah di unseal buka ataupun orang tu dah scan ataupun barang tu fake. Bukan foto kat murah tau, foto kat mahal. Dia macam quality gila. And belakang dia tulis B. Yes, Namjoon. Oh, dia warna hitam, dia warna putih. Jimin. Kan ni korang dapat semua photo card. Kalau sebelum ni kan dapat random kan. Korang dapat semua full series. Oh my god. That is all for photo cards. Tapi serius balik gila dapat benda ni kot. Dapat semua. Lepas tu dapat Polaroid. Polaroid memang betul-betul Polaroid tau. Lepas tu dapat Yoongi's drawing. Okay. Yoongi yang lukis. Okay. Kalau korang tak tahu nak buat apa dengan benda ni. Tapi mesti korang dah tahu. Mesti semua dah tengok dalam video tu. Look at that. And dia macam ni frame. Kalau sebelum ni kalau beli pada Weaver Shop kan, dia akan dapat something like of the soul stand macam ni. Tapi ni free gift. Yang ni bukan free gift. Yang ni memang included with album. Kak, jadi dia ada muka dorang. Sebelum ni CD dia tak ada muka dorang. Jadi sebelum yang ni kan macam logo Seven. And lepas tu logo bunga-bunga. Yang first time dorang letak muka dorang kat CD. So correct me if I'm wrong. And then korang boleh buat macam ni. Sama ada korang buat macam ni. Lepas tu letak lukisan tadi kan. Kan boleh letak kat sini. Wah, dia akan macam like frame. Excited sebab dapat benda ni. And let's take a look at the lukisan. This one is Yoongi's drawing. Cantik gila kot. Dia macam, what is this? What does this mean? Comment down below. Katanya ni V yang ambil. Ini Namjoon punya meja dapur. Haa, unik tak unik. This one, that's right. Ini Jungkook yang ambil. Ni langit. Kita ingat siapa ambil. This one is Jin favorite photo. The mirror. Jungkook favorite photo is a broken glass. Pecah. Cermin yang pecah. Ketingkat yang pecah. Cermin kot. Yeah. Ada 7 gambar yang boleh letak kat sini. Aku tukar nama punya meja dapur kat sini. I think meja dapur is very personal. There for a minute. The making book. Of this. Oh, I think this is very personal. I'm checking this one. Oh my god. Oh my god. I can sleep with this. I just tengok surat cinta. Oh my god, it's just been so hard to love me. Oh my god, sakit. Let me share. Oh, this is fly to my room. Jungkook. Like an echo in the fog. Ni kan benda-benda cucu-cucu tengah ni. Macam personal gila. Dia macam buatkan kita rasa rapi. Rapat. Oh my god. This kind of photo. That's like low quality tapi macam very has this kind of connection. Yeah. Stay. It's for the making book. Lyrics yang dorang tulis. This is the thanks to part. Dynamite is written by Namjoon, I think. Life Goes On, written by Jin. Back to My Room, written by Jimin. The poster. Guna shutter ni. Muka dia kan. Muka dia sebelum scene. So my favourite tracks is Fly to My Room. My second best is Blue Angry. Life Goes On because it's the title track. After Life Goes On, Fly to My Room. And the third one is Blue Angry. Eh, ketebalan dia macam ni. Lebih different sini.
1, 2, 3. That's just that duit, that scene yang keluarkan untuk album kali ni. Walaupun ni mahal sikit je lah, taklah mahal sangat. Kau special gila, especially waktu ni kau untuk this pandemic kan. Macam like all the message and writing put dalam album ni, macam special gila. My values of the, all the advice. And kalau ada version 2 or version 3 of this, I will absolutely beli semua. Sebab boleh sangat. And everything is so special, like semua gambar-gambar special gila. So that's it. That is for the B album. And I do have few giveaways. I akan bagi Beauty Tuan punya produk, baby punya edition macam dekat gambar ni. I tak boleh lagi, but I will choose your bias lah, your character. So do comment down if you have subscribed to my channel. Comment down and drop your IG, drop your Instagram so that I can contact you through your DM. And I will give you Beauty Tuan of your bias character. Winner will be 3 to 5 winners. Try your luck out here because it's not a scam. This is not a scam. I'm totally gonna buy it for you. That's all from me and my B album. Thanks for watching. Good luck.